kita minta supaya jawab pada berbahaya hati daripada Datuk Menteri Besar supaya tidak menimbulkan keresahan di hati rakyat Selangor saya anak Selangor dan anak jati Selangor you guys tak tahulah kalau Menteri Besar anak negeri mana tak tahu uh, biarlah tu tak, tu tak, tak penting pun dia negeri mana yang penting kita berada negeri Selangor negeri paling maju jadi kalau safety dah dah di jeopardize apakah yang mungkin boleh berlaku selepas ini itu yang kita bimbang kalau so, pesalah liwat masalah rasuah boleh jadi Perdana Menteri, kalau, kalau, apakah uh, kesalahan yang, kalau betul lah kalau itu kesalahan bagi Amman Belon, justify bahawa beliau boleh dipukul sebegini rupa. Is, kita berada di masyarakat yang mana? Yang pertama, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Alam ni hari Sabtu 5 April 2025. Pagi ni saya terpanggil nak buat... Uh, lah tentang situasi yang berlaku mutakhir ini tentang beberapa perkara yang saya rasa perlu saya update supaya untuk kita sebagai rakyat Malaysia yang budiman yang mahu mendapatkan sisi-sisi kebenaran dalam sebuah cerita itu um, perlulah sentiasa uh, cerdik dan juga dalam era uh, media sosial ataupun Uh, maklumat di uh, hujung jari ini kita mesti sentiasa peka sebab maklumat ini juga boleh datang daripada pelbagai angle dan juga boleh dimanipulasikan ini sangat penting sebab hidup dalam rejim yang ketimbang ini uh, rakyat Malaysia perlu lebih uh, jelas dan juga lebih um, cerdik dalam menilai menapis sesak maklumat. Contoh yang pertama dalam isu uh, putra haid eh, Inferno Fiasco ataupun letusan Uh, berapi ha, daripada kebocoran gas metin dan sebagainya ini kita tengok daripada satu syawal berlaku ataupun dua, uh, dua syawal ataupun satu April 2025 berlaku sehingga hari ini pada 5 April uh, beberapa uh, pelawanan cuba kau, kau perasan tak bermula dengan kenyataan awal Perdana uh, Menteri Malaysia PMX mengatakan bahawa kerajaan dan juga petronas bertanggungjawab dalam insiden ini itu pertama dan juga laporan-laporan media seolah-olah menyalahkan alam ataupun apa nama tu um, tidak mahu menyalah tidak mahu menyebut langsung kontraktor um, di belakang ni dalam isu uh, di Putra Hek ni menimbulkan dan, dan terpaksa rakyat menjawab kembali di sosial media dengan menerangkan bukti-bukti sahih bahawa terdapatnya kepincangan-kepincangan maklumat kontraktor kontraktor Asal pun dah tahu awal Walaupun polis baru Selepas 2 hari Selepas tu baru kata uh, Kita dah kena pasti kontraktor Nak panggil dan lah semua Padahal netizen hari pertama Ataupun petang itu sendiri Malam itu Ketika hari kejadian letu, Letusan tu berlaku Dah tahu dah Siapa kontraktor bertanggungjawab uh, Kenapa tak diambil tindakan Tak dipanggil Buat siasatan sebagainya Hanya selepas 24 hours Ataupun 48 hours after that Barulah yang tak dibuat oleh pihak uh, polis ataupun pihak kerajaan sendiri itu pertama menyebabkan rakyat terpaksa macam is there something wrong lah dengan uh, isu ni kenapa seolah-olah nak lindung ini kita tak boleh sorok kawan-kawan ini adalah um, manusia sebagai manusia kita ada sense of um, sense of apa, concerns ataupun sense of uh, insecurity sebab ini juga boleh berlaku dalam taman-taman kita um, kalau kita juga boleh tengok Uh, berlaku di tempat terakhir ini boleh juga berlaku di kawasan-kawasan negeri-negeri lain yang ada line, pack line gas tu ada tak? itu saya, saya minta so, benda tu per perlu di, uh, dilihat secara objektif dan bukan sekadar sud sudut politik semata-mata itu pertama menyebabkan rakyat terpaksa bangkit dan keluarlah dashcam keluarlah uh, pandangan-pandangan daripada ex-engineer Petronas ex-engineer yang pernah bekerja sebagai project manager pernah menyatakan pandangan-pandangan um, profession mereka ataupun professional mereka bahawa um, tak mungkin pipe tu boleh failure dan tak boleh kita salahkan blame Petronas semata-mata dan hari ini semakin jelas dan semakin terbuka sebab zaman ni sangat terbuka social media pihak polis juga kena kena berhati-hati apa tak orang politik uh, terutamanya Datuk Menteri Besar agak ber, agak gelojoh membuat statement mempersoalkan di mana mesin atau di manakah mesin itu? Ha. Kalau dia mengorek dan berlaku letusan uh, saya rasa mesin tu tak survive dah. pun just uh, apa uh, JCB ataupun jengkau lah apa sajalah tak katakan jika berlaku proses mengorek menyebabkan rakyat tengganga. Kita tengganga soalan-soalan yang dilontarkan oleh Uh, Menteri besar seolah-olah tak dapat briefing yang proper Ataupun beliau gelojoh untuk melindungi Seolah-olah melindungi guys uh, Kontraktor-kontraktor yang sepatutnya dipertanggungjawabkan In the first uh, place Untuk memberikan keterangan Uh, kenapa ada tak kerja dibuat permit ni lulus ke ini semua dah dilontarkan didedahkan di sosial media rakyat perlukan jawapan dan bila diumumkan bahawa sesatan 2 minggu lagi ia sangat membuka kepada persepsi yang lebih luas you guys tak pelik ke suatu uh, bencana berlaku yang boleh repeated di mana-mana kawasan sebab gas ni banyak kan dari Terengganu kalau juga tengok gambar rajah ni dari Terengganu turun dan dia boleh pergi merebak ke Selangor Negeri Sembilan Johor dan ke atas ia boleh berlaku to anywhere places yang jika modus operandi ni berlaku yang sama no safety at all dia boleh meletus dan no, na'udz bila tak mahu berlaku tapi jika perkara ini dipraktikkan dan cara kerajaan tidak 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 tegas dengan uh, sesatan yang lebih telus seolah-olah melindungi kontraktor-kontraktor koruptor ini saya rasa ini satu perkara yang kita rasa kerugian kepada negara ini bukan soal politik guys ini soal uh, apa nama itu kita punya uh, demi nama baik negara Malaysia dan juga demi keselamatan ini, ini adalah soal keselamatan it's about safety sebab saya rasa ni perlu diperjelaskan sebab kadang-kadang kita ni sikit-sikit walaun. Sikit-sikit Kau ni tak setuju kau walaun-walaun. Hingga kan engineer-engineer patronasi yang non-partisan ni semua di, diwalaunkan. Saya rasa it's unfair. Saya rasa budaya toksik ni memang lah Pakatan Harapan ni memang penuh dengan budaya toksik. Mereka ni daripada pembangkang zaman kita perkataan rakyat kita tahu siapa-siapa mereka ni. Zaman-zaman kita bersama dalam perkataan rakyat kita tahu siapa-siapa mereka ni. Sehinggalah kita... Uh, ditendang keluar dan juga kita duduk dalam dalam posisi yang ada pada hari ini mereka dah jadi kerajaan dah pun uh, tapi budaya toksik um, sebab-sebab upahan dan mereka ni dibayar with handsomely being paid sangat-sangat sangat-sangat apa nama tu mewah lah sebab-sebab trupa mereka ni dibayar dengan puluhan ribu bukti pun ada juga boleh tengok ini menunjukkan bahawa Bodoh ini mesti dihentikan. Uh, yelah, you guys, uh, you guys kena, kena check lah the facts. Jangan sebarkan kebencian fitnah semata-mata. Itu, itu yang kedua. Yang ketiga saya lihat, um, contohnya dalam isu, uh, ini. ni, tadi bocah hak bocah eh? tadi, kita minta supaya jawapan lebih berhati-hati daripada Datuk Menteri Besar. Supaya tidak menimbulkan keresahan di hati rakyat Selangor saya anak selangor dan anak jati selangor you guys tak tahulah kalau Menteri besar anak negeri mana tak tahu uh, biarlah tu tak tu tak, tak penting pun dia negeri mana yang penting kita berada di negeri selangor negeri paling maju jadi kalau safety dah dah jeopardize, apakah yang mungkin boleh berlaku selepas ini itu yang kita bimbang so kita kena learn from, learn from uh, apa learning curve mesti ada dalam isu pocahack ini itu yang kedua yang ketiga adalah isu abang belon sejak kita dedahkan apa yang berlaku kepada pembela dalam situasi yang sangat menyedihkan yang berlaku pada bulan Ramadan yang lalu um, dan hari ini semalam eh timbul viral tentang uh, beliau ada kesalahan jenayah. Yang pertama siapa yang dedahkan isu ni? Siapa yang ada siapa yang ada rekod lampau seseorang individu, mana-mana individu pun. Pihas, pastinya pihak polis. Dan macam mana malam-malam yang yang khasifatnya boleh didedahkan secara sembrono dius media. Dan saya baca laporan tu dia sebut didedahkan oleh sumber-sumber dalaman sumber-sumber yang tak ketahui maknanya dia mereka orang kata um, apa nama itu um, um, bacol lah mereka ni sangat bacol kerana mereka tidak mahu berdiri dengan uh, stand sendiri untuk dedahkan info-info dan mereka gunakan sumber dalaman dan sebagainya memalukan Abang Belon cuba nak memportreikan budak ini uh, Zaim namanya beliau Zaim uh, seolah-olah beliau telah perlu dihukumi dihakimi oleh kesalahan-kesalahan kalau kesalahan lah uh, lampau uh, mereka dan ini eh, tak ada kena mengena pun kan kalau pesalah liwat pesalah rasuah boleh jadi Perdana Menteri kalau kalau apakah uh, kesalahan yang kalau betul lah kalau itu kesalahan bagi Amman Belon justify bahawa beliau boleh dipukul sebegini rupa is Ni, kita berada di masyarakat yang mana yang pertama you guys dapat maklumat dalaman sebarkan keluar di social media dan juga di berita-berita di sini tak silap saya kemudian dedahkan menunjukkan bahawa Babylon ni jahat itu pertama eh dia ada keluarga dah Dan mak ayah dia hidup lagi mana maruah keluarga mereka tak dibela ke itu yang pertama nak apa abdan kedua nak apa mana maruah kerajaan madani pada hari ini dilihat begitu mudah untuk menghukum sesebuah insan maybe hanya kerana mereka mencancai rezeki dia bukan kalau dia bukan hurung dadah, dia hurung belon. Dan ini juga sangat menyedihkan yang berlaku pada hari ini dan saya rasa kita kena, kena bersuara dan bercakap dan kena kalau nak hukum memang belon atas dasar kelas kelas lampau bukan sebab nak nak memburukkan beliau atas kezaliman yang berlaku terhadap beliau dipijak di apa di dicekik dan sebagainya dipelakukan seperti binatang oleh penguasa-penguasa yang mendapat arahan daripada tuan-tuan politik kerajaan yang ada pada hari ini. Itu yang berlaku pada hari ini. Kena bijak sikit. Jangan bagi tahu seolah-olah itu perlu dinormalisasikan. Mendedahkan kesalahan lampau dan juga, ya eh, tak kata kena pun dengan, api apa yang yang dilakukan kepada Abang Belon dan dengan kezaliman yang yang berlaku ke atas beliau. Dan ini yang mesti kita sama-sama bersuara. Jika tidak, okay, apa apakah bila saya sebut Putra Hai, Abang Belon dan juga kalau sebelum itu adalah Pakcik Potai dan sebagainya, apakah persamaan kepada semua rantai-rantai peristiwa-peristiwa berlaku ni adalah kerana kita ada sebuah kerajaan yang incompetence, totally failure, gagal bukan kerana mereka ini berhadapan politik dengan dengan kita, tidak. Tapi kerana mereka ini sejak awal memang tidak bersedia untuk menjadi sebuah kerajaan yang bertanggungjawab, yang berfokus nak buat kerja bantu rakyat, tidak. Mereka nak mempolitikkan everything sebenarnya. Yang, yang bermain politik ini adalah um, Walau non dan juga kawan-kawan kita yang berada di Pekatan Harapan. Mereka lain victim, mereka bermain politik, mereka menunggang kuasa, uh, mereka tak pedulilah maruah orang, maruah keluarga si Abang Bedoh dan juga orang-orang uh, yang terlibat dengan diputrahan itu. Mereka doesn't care. Yang penting, uh, timbulkan persepsi, sebarkan fitnah, uh, timbulkan uh, uh, mereka yang tidak bersalah. Yang salah orang lain. Yang salah uh, budak Abang Bela ini, uh, zaim ni Yang tak bersalah ialah Ahmad Dhani dan Konco-Konco koruptor-koruptor kontraktor -koruptor, yang mereka cuba lindungi. Ini yang kita mesti sampaikan mesej dan mesej ini perlu disampaikan seluas-luasnya. Sebarkan video ini. Sampaikan kepada setiap makcik, pakcik, orang Melayu, orang Cina, orang India, anak muda kita terutamanya di air kuning kelak. The message must be delivered. Suara rakyat mesti diangkat sebetulnya kali ini. Jika tidak, betullah kata Piramli, salah undi dapat tarik. Tang tenang, sot baro, komen di bawah.